IBS merupakan satu sistem pembinaan yang terkini ya. Kita sendiri pun tidak pernah terfikir untuk membina sekolah-sekolah menggunakan kaedah IBS. Tetapi dengan idea yang amat bernas daripada Yang Amat Berhormat Pemerintah kita, kita lihat sebagai idea yang pandang ke hadapan, kita telah dapat menyelesaikan sekolah daif yang sebelum ini kalau kaedah konvensionalnya memakan masa hampir 18 bulan, dapat diselesaikan dalam tempoh 3 bulan dan telah memberikan manfaat kepada 24,000 orang pelajar dan sejumlah 5,000 orang cikgu yang mendapat manfaat daripada pembinaan IBS ini. Fasiliti yang kalau kita lihat bangunan sistem IBS ianya amat bermanfaatlah untuk kita, dan terima kasih Perdana Menteri.